segala misteri, segala tanda-tanya yang kita ada, yang aku ada at least dalam cerita Frame, sudah terjawab semuanya di dalam minggu yang terakhir ini di dalam Frame di Astro. By far this is the best series yang bertemakan investigative punya tema ni. Memang aku rasa macam this is the best that ever Astro ever produce, and that's the reason why korang kena subscribe Astro Primary Pack dan korang kena tengok, kena tonton series Frame ini. Kenapa korang kena subscribe sekarang? Sebab ada promosi terhad dan korang kena grab cepat-cepat. Sebab kalau korang lepaskan peluang ni, korang memang sangat-sangat rugi. Jadi, apa yang korang boleh enjoy? Korang boleh enjoy penjimatan sehingga 30% dan juga percuma installation, pemasangan percuma tau, semuanya demi untuk meluangkan masa bersama keluarga. Kan aku cakap Frame ni dah habis kan, so macam mana nak tengok? Jangan risau, korang boleh tonton dekat Astro Go juga. Korang boleh ulang daripada episod 1. Bukan saja Frame, tetapi banyak lagi, macam Project Hair Council pun korang masih boleh tonton lagi. Jadi, jangan lepaskan peluang ini untuk bersama keluarga. Masa bersama merapatkan kita. Raikan saat-saat bersama keluarga dengan Astro baru. Dan stream lebih banyak lagi drama-drama, rancangan-rancangan pilihan tanpa sebarang gangguan hujan. Semestinya dengan Astro Ultra Box, atau stream je dekat Astro Go. Dapatkan Astro Pek Primary hanya daripada RM41.99 sahaja sebulan. Dan jangan lupa langgan sekarang di www.astro.com.my untuk menikmati penjimatan sehingga 30% dan juga pemasangan secara percuma. Astro, masa bersama.